Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa kafatil anbiya wal mursalin wa awliya wal salihin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat lahumul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ayat 32 atas sekali ya. Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Jadi au tu jangan hati-hati, jangan au au kan, jangan au au au, cuba au au. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Lembut Rahman, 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 Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ada lembut dia ma tu kan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. So ada tiga tempat sabdu tasydid dalam bismillahirrahmanirrahim. So kena jagalah. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada sabdu, bahaya. Kan? Min ajli dhalika katabna ala bani Israila an إِنَّهُ مَنْ قَتَلَ نَفْسًا شوف sampai ya. Payah nak ambil ni. Man
قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا panjang. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إيه
إلا الذين تابوا من قبل أن تؤمنوا إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم والسارق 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 والسارقة فقطعوا أيديهما Jawab tu. Wasariqu wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma فَقَطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ
والله عزيز حكيم. بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Okay. Kita tengok pula tahsin pula pada atas sekali Ulang balik Kita juzuk berapa sekarang Juzuk 6. Juzuk apa ni? Juzuk 6. Itulah. Kan juzuk 6 kan? Okey. Yuriduna an yakhruju. من النار ملمو منن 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 نار نار رو رو yang berbaris kasrah kan baris bawah so tipislah tipis jangan kita baca minan nauri naur no nauri no nari terus minan nari. Kenapa lama minan nari tu? Kenapa pegang kat situ? Sebab di atas nun ada sabdu wajibal gunnah dua harakat. Dan yang depan tadi tu yang dengung tu ai yakhruju apa dia? Nun mati bertemu dengan ya. Idgham ma'al gunnah. Dengung juga dua harakat. Masukkan bunyi nun ke dalam ya. Jadi hilang kesempurnaan nun tu. An tak ada. Ai. Ha tu. Ai. Masuk bunyi nun dalam ya plus dengung. Ai. Ha tu kan. Ada satu imam lagi baca. Dia ada idgham saja ataupun dia ada dengung je. Kan? Tapi dia tak dia masukkan saja tak dengung. Dia masukkan bunyi nun ke dalam ya tu. Tapi tanpa dengung. Dia meninggalkan dengung. Jadi ayya. Yuriduna ayyakhruju. Baru ni dalam masa haflah tu peserta ataupun qori yang terakhir baca tanpa dengung. Tarqil gunnah meninggalkan dengung kan. Qori yang apa yang paling otai malam tu kan Ustaz Haji Muhajir baca dengan qiraat hamzah kan. Wa ma hum cuba wa ma hum
bikharijina. Ah, mim mati bertemu dengan ba. Apa dia? Ikhfa syah syafawi kan. Wa ma hum bikharijina. Bikha, bikha. Tipis ke tebal? Sebab kha huruf isti' isti'la'. Tujuh huruf kan? Tebal. Ada pula dengan dia alif mat. Dua harakat mat asli. So kena memang bunyi backhand dia atau bunyi steady dia. Jangan wa ma hum bikharijin bikha. Jangan bikha, bikha. Wa ma hum bikharijin. Cuba. Minha. Minha tu tak dengung. Sebab apa tak dengung? Sebab dia kata atas nun tu ada tanda, ustaz. Atas nun tu ada tanda tu macam huruf C tu. Terbalik kan, C terbalik. Jadi dia tak dengung, ustaz. Dia kena jelas baca. Nama minggu lepas ingat dah lupa pula. Izhar halqi. Nun mati atau tanwin bertemu dengan enam huruf izhar. Aghin kha'ahu. Aghin kha'ahu. Hamzah ataupun alif. Ghoin. Aghin ha. Kha. A'ain. Hu. Ha simpul. Enam huruf. Aghin kha'ahu. Kan? Sebab anda setengah yang baca dia pegang situ. Bikharijina minha. Oh, lama kat situ. Dia ingat semua kena dengung. Nun mati tak? Ada yang dengung, ada yang tak dengung. Walahum. Cuba. Walahum. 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 Ada tangga dia. Walahum. Tu. Jangan walahum. Allahu akbar. Taklah dalam tu. Walahum. Azabun. Jaga. Azabun. Bentukkan zal tu. Keluar lidah sikit. Walahum azabun. Kemudian tanwin atas ba tu bun bertemu dengan mim. Nun mati atau tanwin bertemu dengan mim. Apa dia? Idgham ma'al ghunnah. Walahum azabum. Cuba. Apabila bertemu dengan mim, so kita kena solid tutup rapat mulut kita. Kalau bertemu dengan ba lain, dia ada boleh baca rapat dengan tak rapat. Tapi bila bertemu dengan mim, mesti kita kena bunyi steady. Kalau tak ada bunyi longgar, walahum azabum, longgar bunyi bum. Walahum azabum mu. Cuba. Kan kita sebut bun tu kan lembut kan. Walahum azabum. Allah, bom bom mana? Bombastik ke? Bunyi tebal. Bom, no bom. Walahum azabum muqim. Cuba. Jadi kita dah sebut tadi nun tanwin bertemu dengan mim. Apa dia? Idgham ma'al ghunnah. Dua harakat. So jangan cepat baca. Walahum azabum muqim. Salah. Walahum azabum muqim. Tak tepat. Walahum azabum. Allah tu salah juga. Lama sangat. Walahum azabum muqim. Cuba. Mukim, hati-hati mukim.
Di antara berlaku kesalahan ataupun kecuaian bila kita baca Quran, antara yang perlu kita kena jaga ialah bertemunya ataupun beradanya, terletaknya dua huruf yang hampir-hampir yang dekat-dekat. Antaranya kaf dengan qaf. Dekat-dekat tu sebelah-sebelah. Kaf dengan qaf. Banyak sangat yang keliru, banyak sangat yang bila baca dia jadi tertukar ataupun tak jelas bacaan dia. Kan? Jadi macam ni contoh. Mukim jadi kaf. Mukim. Mukim. Ha tu. Mukim. Cuba. Qaf kan? Qaf duduk kat mana? Qaf duduk terangkat, terangkat pangkal lidah. Ni lidah kan? Ni lidah kita ni. Tu jari tak tangan. Tak, betul lah contoh. Ni lidah kita ni ujung lidah. Ujung lidah. Pangkal dia mana? Pangkal ni ujung ni. Pangkal. Kat dalam. Belah dalam. Lidah kita tu hak belah dalam. Pangkal lidah. Pangkal lidah diangkat dekat dengan langit lembut. Ataupun dekat dengan anak beranak. Bukan anak beranak kita. Bukan. Dekat dengan anak saudara. Bukan juga. Dekat dengan anak tekak. Anak tekak yang mana? Tak tahu. Ustaz duduk dalam ni. Tak lampau. Ya betul lah. Saya faham lah. Anak tekak hak kecil tu. Hak kecil tu anak tekak tu. Tempat kita nak telan anak tekak. Anak tekak tu kalau kita sakit tekak batuk ke apa, bila kita nak telan. Kalau kita demam ke apa, bila kita nak telan. Allah sakit. Itu anak tekak. Yang selalu iklan TV. Strepsil. Kakak ada nampak tu. Tergantung anak tekak kecil tu. Itu tempat huruf qaf dekat dengan situ. Pangkal lidah dekat dengan anak tekak. Dekat dengan anak tekak. Qaf kat situ. Kaf depan dia. Kaf depan dia. Depan qaf. Ka. Cuba ka. Ka. Angkat lidah dekat dengan lelangit. Keras sikit lah. Ka. Ka. Qaf. Cuba qaf. Ko. Ha. Ko. Ka. Sebut pun dia main beranak mulut kita kan. Ka. Ko. Kita sebut kasut kan. Kasut. Kasut. Cuba sebut kasut. Kasut. Kita sebut ambil kasut. Allah. Awak orang mana? Contoh kan. Ka. Jadi, bila kita bercakap dalam bahasa kita, bahasa Melayu, memanglah kita mudah membezakan bahasa kita. Kan? Yang kaf, yang K kita sebut K, yang Q kita sebut Q. Kan? Tapi bila Quran, kena hati-hati. Dia boleh bawa yang huruf-huruf yang dekat-dekat ni, dia selalu terpleok-terpleok. Ha dengan ha. Ha. Ha dengan ha. Ain dengan hamzah. Ain dengan hamzah. Sin dengan tha. Ataupun shin dengan tha. A'udzu billahi minas syaitan. Shin dengan sin. A'udzu billahi minas syaitan. Itu yang baca satu ayat mengantuk tu. Syaitan sebelah. Syaitan. Cuba steady sikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oh, marah macam tu pula tu. Contoh, ha, kan? Jadi huruf yang dekat-dekat. Muqim contohnya. Dalam Fatihah ada. Ihdinassiratal mustaqim. Kita baca ihdinassiratal mustaqim. Mustaqim. Oh, mustaqim. Ha, kan? Dah tertukar huruf dah. Huruf kaf dengan huruf qaf. Masuk kena hati-hati. Walahum azabun muqim. Okey. Mukim, mukim tu mukim mak apa? Mak jaiz ke? Mak wajib ke? Mak silah ke, mak arik lisukung ke, mak repik ke? Mak apa? Mak arik lisukun, lisukun. Berapa kadar boleh kita baca? Dua atau empat atau enam harakat. So kita pilih lah. Ataupun kita dah seragamkan. Daripada awal kita baca dua-dua, empat-empat, enam-enam. So jadi seragam lah bacaan kita. Comel lah, cantik.
Okey. Okey. Sambung. Wassariqu, jumpa lagi qaf. Wassariqu. Wassariqu. Saya nak kalau boleh ibu-ibu ayah-ayah yang di hadapan saya baca macam saya baca ataupun lebih baik lagi daripada saya baca. Maksudnya macam mana? Bila kita baca tu dia tak bunyi longgar. Wassariqu. Longgar bunyi kan? Wassariqu, wassariqu, beza. Wassariqu. Kan? Wassariqu. Ku jaga ku. Ku. Kaf dia dalam. Ku. Kalau kaf bunyi macam mana? Kaf. Ku. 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 Cuba beza. Ku. Ku. Wassariqu. Wassariqatu. Okey. Sekarang kita jumpa wassa. Kita jumpa selepas huruf qaf ada huruf ta. Wassariqatu. So kena hati-hati sebab kita takut terkesan ataupun tertukar ataupun terikut-rikut qaf yang tebal tu dengan ta. Wassariqu wassariqatu. Cuba. Wassariqu wassariqatu. فَقَطَعُوا أَيْدِيَهُمَا. Jaga فَقَطَعُوا. فَقَطَعُوا apa dia? فَقَطَعُوا apa dia? قَلْقَ. قَلْقَلَ. فَقَطَعُوا. فَقَطَعُوا. Kemudian طَ. Yang faqta'u, fakta, yang fakta, faqta. Faqta'u. Cuba. Faqta'u. Cuba. Berapa harakat? Mak jaiz. 4 atau 5. Kan? أيديهما. Okey, kemudian kita jumpa jaza. Ma apa jaza? Jaza ma apa? Ma ja, ma jaiz pula. Ma wa wajib. Jazaa'an bima. Cuba. Betul kan? Kemudian bima. Tanwin bertemu dengan ba. Iqa. Iqa. Iqlaba. Betul tak? Nun mati atau tanwin bertemu dengan ba, apa dia? Sudah. Ya kelaplah. Jazaa'an bima. Lembut bima. Lembut bima. Lembut mah tu jangan bima. Jangan buka ke bawah mulut kita. Bima. Bima. Bima kan? كسبانك لم
minallah. Kita jumpa nakal. Okey. Oh, taran. Kejap eh. Okey. Kasabanaka lam min Allah. Wallahu wallahu. Jangan wallah wallah. Ada setengah-setengah pada kita ibu ayah mungkin tak terlibatlah. Setengah pembaca disebut kalimah Allah tu tak kena. Disebut Allah. Pasal tak? Ha, wallah. Wallah. Ha. Wallah. Sebab apa jadi wallah? Sebab dia gerak kamu mulut. Jadi wallah lah. Cuba gerakkan lidah je. Wallahu. Mulut tak gerak. Wallahu. Cuba. Ha. Wallahu. Jangan gerak wallah. Memang jadi waw lah. Salah tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eh, azan Allah. Ha, kan. Gerakkan lidah kita. Lihat langit. Allahu. Cuba. Wallahu. Jangan gerak mulut. Jangan wallah. Jangan wallahu. Ha. Dan ada keadaan-keadaan kalimah Allah ini disebut bunyi tebal. Kadang-kadang bunyi taglis tebal. Kadang-kadang bunyi tarqiq tipis. Macam mana nak tahu bila bunyi, bila masa bunyi tebal, bila masa bunyi tipis? Macam mana nak tahu? Kena tengok kalimah ataupun huruf sebelum kalimah Allah. Jika ada huruf sebelum kalimah Allah baris atas atau depan, maka kalimah Allah itu bunyi tebal. Contoh, nah, kalau atas sebelum kalimah Allah bagi atas, biasalah minallahi, minallahi kan tebal. Kumu Allah, kumu Allah. Kumullahi. Kumullahi. Apa kumullahi? Baca tipis. Ha, kan? Bila pula keadaan dia kita baca tipis kalimah Allah? Apabila sebelum huruf ataupun kalimah Allah itu ada huruf ataupun ada baris-baris kasrah bagi bawah. Apa dia contohnya? Bismillahi wa billahi. Ha, kan? Boleh faham tak? Ya, sebab kadang-kadang ada lagi yang masih keliru. Eh, dia baca tebal. Bismillahi. Ha. Nillahi. Eh, jangan. Sebelum bagi bawah kena tipis baca. Kemudian wallahu azizun hakim. Cuba. Jaga hal pedas. Azizun Hakim. Okey. Zun kepada ha. Zun kepada ha. Apa? Tanwin bertemu dengan ha. Ha. Tanwin bertemu dengan ha. Apa? Tanwin bertemu dengan ha.
Nun mati atau tanwin bertemu dengan ha pedas, izhar halqi. Ha. Nama tak ingat ustaz tapi kalau tengok tanda dia tu kan ustaz, dia tu 69 tu ustaz, dia kata. 69. 69 tak dengung ustaz. Okey, kalau 99 dengung. Contoh mana atas dia tu? Ayat 37. Ayat 37 akhir tu azabum. Ah tu 99. Dengung. Oh, hak ni 69 zon tu. 69 mana pula? Itulah baris dua dia tu kan macam 69 tu. Kepala dia tu 69 tu kan. Ha. Dia tak dengung. Nama-nama insya-Allah ingat nanti. Izhar halqi. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Faman taba taba. Ha. Huruf ta duduk mana? Hujung? Hujung lidah, ha? Hujung lidah. Jadi dengung dia tu dia tak ke dalam. Jangan faman taba. Cuba. Bagus. Berbeza dengan kaf. Kaf kat mana tadi? Dalam kan? Dekat dengan qaf kan? Minkum. Cuba. Beza. Ming dia dalam sikit bunyi. Minkum. Sebab itu kalau bertemu huruf-huruf ataupun kalimah yang dengung-dengung dia macam dekat-dekat ni, kita kena beza bunyi dia. Contoh pada kalimah in kuntum. Ha. Beza bunyi ikhfa dia. Jangan sama. Contoh in kuntum tak tepat. In kuntum tak tepat. So the different bunyi. Contoh in kuntum. Oh, batal ada ujung jauh kaf kat dalam. Dia tak sama. In kuntum. Cuba satu dua. Ah, tu dia. In kuntum. Ah, bagus. Ingat kan lepas ni dah. Ah. Jangan sama. Dua-dua tu beza. Okey. Nanti kita minggu depan kita tengok. Eh? Minggu depan saya akan bawa buku tu, kitab. Kalau ada yang siapa bawa, siapa dah beli tu bawa minggu depan. Kitab yang tahsin tu lah, tahsin tajwid tu yang ada gambar rajah-gambar rajah tu. Saya pernah bawa kan yang ada gambar rajah yang warna coklat tu. Ha, kan? Yang ada gambar rajah-gambar rajah tu. Nanti minggu depan kita tengok martabat ikhfa atau martabat dengung kan? Ada dengung, ada apa wusta, ha, kan? Ada pertengahan, ujung, ujung. Kita tengok jumpa huruf apa, ha, kan. Faman taba min ba'di zulmihi. Jaga wa kan, keluar lidah sikit juga. Zulmihi. Hah? Hi tu kenapa tu? Hi tu baca panjang ke pendek? Hah? Hi tu baca panjang ke pendek? Panjang berapa harakat? Dua harakat. Nama dia? Maksilah, tawilah ke qasirah? Qasirah. Apa benda pula qasirah, tawilah, tawilah, qasirah, qasirah, tawilah ni apa benda? Qasirah pendek, tawilah panjang.
So apa tanda yang membezakan tawilah dengan qasirah tu? Tanda dia ialah tanda yang terletak di atas ha itu. Ataupun mana tadi? Mana? Ha. Tanda yang terletak di atas sebelah ha tu, ya tu, kepala ya tu ada tanda atas tu. Ya, dia maksilah ni dua saja tanda dia, sama ada kepala rumah ya ataupun waw. Kan? Ha, ni kepala rumah ya. Ha, ada waw, waw kecil tu kan. Atas dia tu ada tanda atau tidak? Kalau tak ada tanda macam ni, dia qasirah pendek, dua harakat. Kalau atas dia ada tanda mak tu, hik tu macam misai ke macam kening tu atas tu, tu tawilah. Empat. Tapi juga boleh juga baca dua. Ha, kalau yang ni dua, tak boleh baca satu, dua. Kalau yang empat tu, yang ada tanda tu, boleh baca empat atau dua. Jadi untuk beza kita baca sama ada dua atau empat, kita bagilah. Okey, yang ni memang kita baca dua, yang tu kita baca empat yang ada tanda. So ada beza. Sama juga dengan mak wajib ataupun mak jaiz. Kita dah decide untuk bacaan kita, mak jaiz kita nak baca empat harakat. Mak wajib kita nak baca lima harakat. Ha, kita dah decide. So adalah beza tu kita baca. Oh, panjang sikit. Yang bahaya, mak wajib kita baca kurang daripada mak jaiz. Tiga kita baca. Oh, tak boleh lah. Ataupun mak jaiz kita baca lebih daripada mak wajib, kita baca enam harakat. Oh, cannot lah. Tak boleh. Okay. Maksilah qasirah panggil dah nama dia. Dua harakat. Wa aslaha. Jaga sot. Dia tak banyak angin macam si. Wa aslaha. Wa aslaha. Macam kembung sikit. Wa aslaha. Ha. Pedas. Kat mana ha? Ha kat mana? Pangkal ke? Hujung ke? Pangkal ke tengah? Ha. Tengah. Ha. Ha situ. Ha kat tengah. Tengah hakum kita ni. Tengah kerongkong kita. Dua huruf. Ha dengan Ain. Ha dengan Ain. Ha, tengah. Wa aslaha. Fa inna Allah. Ya ha, ha dalam. Fa inna Allah. No. Fa inna Allah. Cuba. Okey. Allah tu tipis ke tebal baca? Tebal sebab apa? Na tu fa inna Allah bagi atas kan. Yatubu alaihi. Inna Allah. Inna. Kenapa lama kat situ? Inna. Kenapa? Sebab ada sabdu. Nun atau mim yang atas dia ada sabdu, maka kita kena baca panjang ataupun kita baca dengung, kena beri wajib al-gunnah dia dengan kadar dua harakat. Pegang ni jangan laju. Innallaha, innallaha, innallaha. Kan? Kadar dia tu adalah mengikut tempo bacaan kita. Ikut tempo. Kita baca dengan cara apa? Paling laju sekali baca, apa nama dia paling laju sekali? Tempo bacaan paling laju. Ada empat kan? Paling laju sekali apa? Untuk anak-anak Hafiz kan? Ha? Hadar. Hadar. Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bikharijin minha wa lahum 'adhabun muqim was-sariqu was-sariqat faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu 'azizun hakim faman taaba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa inna Allaha ghafurur rahim fa inna Allaha yatubu 'alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Tapi jaga lagi dengung dia, cuma cepatlah. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
biasa pun kira macam tu juga. Ya kan? Yang kita baca sekarang ni apa tempo dia? Tartil. Ha, kan? Kalau tadwir laju sikit.
Macam tadarus ataupun kita baca seorang. Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum biqarijin minha wa lahum adhabun muqim. والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Solat contohnya. Tartil yang kita baca macam tadarus ataupun kelas kita ni. Kan? Dia slow sikit lagi. Yang paling lambat sekali. Tahqiq. Apa dia? Tahqiq. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alayhi. Allah. Inna Allah ghafurur rahim. Bayangkan semayang terawih baca macam tu. Allahu Akbar. Dua rakaat balik dah. Tak boleh tu imam ni kata ni. Kan? 20 rakaat pula tu. Al-Baqarah pula tu baca. Memang pukul 12 habis. Ha, kan? Tahqiq. Untuk siapa? Untuk orang beginner. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Baru belajar. Wadduha. Wadduha. Eh, tak kena tu. Wadduha. Wadduha. Wadduha 20 kali. Mak kalau nak baca hadar macam mana? Nak baca tadwir macam mana dia nak ikut? Oh, tahqiq satu-satu. Dengar satu-satu kalimah jelas, dengar huruf dia. Oh, masya-Allah. Oh, tipis, oh tebal, oh dengung, oh panjang, oh pendek. Ah, kan? Tahqiq. Jadi kita pilih lah, kita baca seseorang apa? Tartil contohnya. Tartil macam kita baca ni. فَمَنْ تَابَ مِنْ بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ إِلَيْهِ Allah ghafurur rahim. Ha, contoh kan. Okey, sambung. Kat mana? Inna Allah ghafurur rahim kan? Hah? Alam ta'lam. Okey, inna Allah baik. Inna Allah ghafurur rahim. Cuba. Alam ta'lam. Mim mati bertemu dengan ta. Izhar syafawi. Jangan dengung, jangan pegang, jangan lambat, jangan delay. Alam ta'lam. Salah. Alam ta'lam. Tak nak. Ha, tak nak. Ataupun alam ta'lam. Dia bunyi tak fasih. Alam ta'lam. Dia tak fasih. Dia macam seolah-olah macam nak mengeja. Jangan. Dengar saja. Alam ta'lam. Alam ta'lam. Cuba. Jumpa lagi. Ta'lam anna. Ah, kan sama. Sama kes. Hamzah nun mati atau sorry mim mati bertemu dengan hamzah. Yang tu bertemu dengan ta yang mula-mula. Yang kedua bertemu dengan hamzah. Tahu tak dengung. Nama tak ingat ustaz. Kaedah baca tahu. Kenapa? Sebab atas mim ada tanda. Okey. Ah, kan? Atas mim ada tanda ustaz, tak dengung. Okey. Nama insya-Allah kejap lagi. Oh, kejap lagi. Zahra Syafawi. An
Allah lahu. Ah, dah jumpa ni waw kecil. Ah, waw kecil kan, maksilah panjang ke pendek? Pendek. Ah kan, maksilah pendek nama apa? Pak maksilah qasira, panjang to tawil kan, tawil banyak, tawil tawil, masyaallah tawil, masyaallah panjangnya. Ah, tu tawil. Ah kan, lahu mulkus samawati. Bagus. Sama ma apa, wa ma apa? Hah? Dua-dua tu ma apa? Asli. Ma asli, dua harakat. Samawati wal ardi. Bagus. Ha, subhanallah. Maksudnya ada ra dulu lepas tu ra dot. Hamzah okey, clear. Tak tebal bunyi. Sengah-sengah dia tebal. Wal or. Wal jadi waw lagi, dia tebal dah. Dia terkesan dengan ra dengan dot tu. Dia jadi terikut. Jadi wa, jadi bunyi tebal dah. Wal or, eh, salah lah. Wal, cuba. Wal ardi. Ah, bagus. Wal ardi. Bagus. Di dot dot. Di. Beza lidah kita tu. Di. Ni tak kena, kena gigi gerah atas ni belah kiri saya. Ada seorang sebelah kanan. Ikutlah ibu-ibu, ayah-ayah belah kiri ke kanan. Bu. Belah kiri ke kanan? Dia tak jawab, senyap dia. Kalau saya, bu, saya kata kalau saya lidah saya kena gigi geraham sebelah kiri. Ibu sebelah mana? Senyap. Bu, sebelah mana? Kiri ke kanan? Senyap. Ah sudah. Tak bawa gigi punya, tak pasang. Tak jawab gigi. Patutlah tak jawab. Tak mamak gigi, tak bawa gigi. Bukan ibu-ibu kat sini. Masjid tu. Masjid mana? Ustaz tu ada tu masjid mana? No. Sungai Ramal pula. Sungai Ramal tak siap lagi masjid baru. Ha, kan? Nah, tengoklah belah mana yang sesuai. Supaya tidak tertukar dengan huruf dal wal ardi. Di tu dal wal ardi. No, di tu hujung lidah. Di kan, huruf dal hujung lidah kita dekat dengan gigi kacip atas tu, dekat langit lembut ujungnya. Ha, di da da da. Cuba sebut da da. Okey, now sebut da tak bunyi da. Ad, ad. Kekalkan lidah tu. Ad. Kat mana lidah? Belakang gigi kan? Belakang gigi kacik kita tu. Gigi kacik tahu tak yang mana? Ni. Depan ni. Ya depan, ya depan. Kacik tu. Kacik dia. Kacik tu kan? Dia duduk belakang gigi tu. Ha, belakang, belakang. Ni gigi kacik. Ha, tak tangan dah. Ni gigi kacik. Lidah kita duduk sini. Adda. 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 Cuba. Adda. Addu. Addi. Jemput, jemput, duduk, makan, budu, sedap, tak pedas. Ha, contoh, semua dal tu. Ha, contoh kan, ada. Okay. Wal ardi. Okay, now cuba wakaf pula, bunyi macam mana. Ha, satu, dua, tiga. Wal ardi. Oh, pegang dok tu. Wal ard. Seolah-olah nak hidupkan di tu. Wal ardi. Wal ardi. Wal ard. Ah tu. Sekali lagi. Satu, dua. Okey, cuba sebut dua kali hidup. Wal ardi. Wal ardi. Kali ketiga tahan dia. Satu, dua, tiga. Di. Okey. Tahan dia. Ah, tu dia. Ha, so dia bunyi tebal lah. Baik, bagus. Yu'adzibu. Ah, jaga zal. Yu'adzibu. Ah, dia kecil dia tak. Yu'adzibu, no yu'adzibu. Yu'adzibu. Dah kecil, lidah keluar sikit. Yu'adzibu. Man yasha'.
Okey. Apabila huruf ikhfa, ikhfa hakiki, dengung kan, ikhfa hakiki ataupun macam ni idgham ma'al ghunnah ni, bila kita nak sebut dengung tu kita jangan delay seolah-olah ada huruf mat depan dia. Contoh macam ni, mai yasyak kan? Dia jadi ma dulu. Mai. Ah, macam ada ma dulu, mim alif. Salah lah. Jangan mai. Sama juga kalau minkum. Nun mati bertemu dengan kaf. Kita sebut mi tu panjang. Ming. Macam ada ya mat. Ah, salah. Terus minkum mai. Ya. Ah, kan? Ah, ada setengah-setengah baca dia macam ada mat depan dia lambat. Okey. Man kafara contoh kan. Dia baca man. Oh, baru jumpa nun. Dia dengung, salah lah. Man terus. Man, jangan man kan. Ada seolah-olah ada alif atau ada ya atau ada waw. Ha, tak tak boleh eh. Okey. Wa yaghfiru. Wa yaghfiru. Ah, bagus. Raw bunyi tadi. Ada mu tipis. Wa yaghfir. Fir tipis. Fir firu. Ha. Wa yaghfiru. Bagus. Liman yasha. Wallahu ala. Jaga wa. Wallahu ala kulli kulli syai'in qadir. Bagus. Saya setengah baca wallahu ala kulli syai'in qadir. Qadir mana? Jiran awak ke? Qadir. Jangan qa. Baik. Qadir yang kita berhenti dekat situ, yang pertama sekali mat apa? Qadir tu. Qadir mat apa? Ma'rid lisukun. Syai'in qa tu apa nama hukum dia? Tanwin bertemu dengan qaf. Ikhfa hakiki. Baris dia selari ke tak selari? Tak selari. Dengung dah tanda dia. Tanda dengung dah tu. Tanda-tanda dengung dah. Nama dia, nama. Nama dia tanwin bertemu dengan qaf. Qaf ha? Qaf. Qaf. Dia pun ingat sifir. Satu jaza. Saddaqa. Fasid. Dhatadhin. Syadzin. Oh, ada kaf. Ada qaf. Oh. So ikhfa. Huruf ikhfa. Kan? Nun mati bertemu dengan 15 huruf ikhfa, maka nama dia ikhfa ha hakiki. Satu jaza. Saddaqa. Fathik. Dhatazin. Syadzin. Ingat tu 15, cubalah kan? Satu jaza. Sinta. Jim. Za. Zai. Saddaqa. Saddal. Qaf. Fathik. Fa. Tha. Kaf. Dhatazin. Da. Dhad. Ta. Zai. Syadzin. Shin dengan dha. Ha. Tengok balik lah. Mungkin ada dua yang, huruf yang sama. Cari balik asyik. Takut silap sebut. Okay. Okay. Qadir. Qadir. Qadir tu, kalau kita berhenti waqaf macam kita baca tadi, dia bunyi tipis ke tebal ra tu? Ah, sudah. Ha? Tipis ke tebal? Tipis. Kenapa tipis? Bukankah ra itu berbaris depan? Dua di hadapan? Ah, sudah. Ha? Kenapa nipis baca? Tipis baca. Kenapa? Sebab kita baca ra tu dalam keadaan kita berhenti dekat situ. Bila kita berhenti dekat situ, kita kena refer huruf sebelum dia untuk membunyikan ra tu bunyi tipis ke, bunyi tebal ke, bunyi dua-dua. Bunyi dua-dua. Ada setengah-setengah kalimah boleh bunyi dua. Boleh bunyi tipis, boleh bunyi tebal. Ha, sudah. Ha, itu kita sebut minggu depan eh. Kita tengok dalam kitab tu.
Ah, ha, ra antaranya sebelum selepas dia ada huruf isti'la, ha, bunyi tebal walaupun ra sebelum dia bagi bawah, ha, kan. Kalau yang ni tipis ke tebal? Tipis. Sebab apa? Sebab kita berhenti dekat dia, dan sebelum huruf ra itu tengok huruf sebelum dia, huruf ya, ya mat. Sebelum huruf ya, ya mat itu huruf apa? Dal. Baris apa dal tu? Bawah. Maka kita ingat dah sifir dia. Huruf ra sama ada ra itu sukun ataupun ra itu kita matikan dia dengan sebab kita nak waqaf. Jika sebelum dia berbaris atas atau depan, maka baca dia tebal. Ra sukun ataupun ra mati, sama ada mati asli dia ataupun kita matikan dia dengan sebab kita nak berhenti bacaan kita, maka kita refer huruf sebelum dia, kita rujuk huruf sebelum dia. Jika huruf sebelum dia berbaris bawah, maka ra tu bunyi tipis. Contoh ni, sebab ada setengah pembaca baca tebal. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allahu akbar. Basir. Khabir. Semua tebal. Sebab dia teruk tu bagi depan, bagi dua depan. Ha, betul lah. Kalau sambung memang baca tebal. Tapi bila berhenti tu kita kena tengok. Sekali lagi. Wallahu ala kulli syai'in. Tengok bunyi. Kenapa Ustaz saya dengar bila Ustaz baca? Kan? Tanwin contohnya macam tu. Tanwin in tu bertemu dengan qaf, dia bunyi macam tebal. Kenapa Ustaz? Sebab isti'la. Ikhfa ataupun nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf isti'la, dengung dia tu, dia bunyi tebal. Ha. So contohnya. Qaf. Ta. Dha. Lagi? Ghin tak masuk, kha tak masuk. Kha ghin. Sad. Ha, kan? Ada 7 huruf. 5 huruf yang tebal tu bila kita dengung dia bunyi tebal. Contoh ni. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Cuba. Ah, bagus. Oh, sebelah. Okey. Sekali lagi. Qadir tu kita landing dia dengan landing yang nak sadaqallah. Oh. Landing sadaqallah lain. Landing nak sambung ayat lain. Landing nak rukuk lain. Landing nak pass baton orang sebelah pula sambung baca lain. Oh. Ini landing sadaqallah. Jadi landing dia beria sikit. Landing dia bergaya sikit. Wallahu ala kulli syai'in qadir. 6 harakat juga. 1, 2, 3. Ah, tu dia. Qadir. 1, 2. Ir. Wah. Macam malu-malu. Malu tak? Dalam kereta nanti saya buat tak? Oh, dalam kereta nanti saya buat. Okey. Sadaqallahul azim. Maaf ya, kita berhenti dulu kat sini. Ajak ni. Banyaklah tu kita belajar tu. Alhamdulillah. Dan saya perhati pun bacaan tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah pun alhamdulillah. Baik dah, bagus. Ada peningkatan, ada penambahbaikan. Tinggal lagi sebab ramai-ramai je. Tak boleh dengar seorang-seorang lagi. InsyaAllah ada pertemuan datang kita baca seorang-seorang. Dan saya pun insyaAllah nantilah kita cubalah sama ada bulan 10 atau bulan 11. Saya nak juga kita buat kelas sekali dekat surau tahfiz kami tu. Kelas kita pada minggu tu di Ma'had Tahfiz Al-Ammar. Rantau Negeri Sembilan. Kita pergi dari sini, kita naik bas. InsyaAllah nanti kita bincanglah. Macam itu hari kita pergi, apa tu? Nashrul Quran kan? Nanti kita bincang. Minggu bila-bila, sama ada bulan 10 atau bulan 11. Siapa yang boleh pergi, siapa yang tak apalah. Mana yang boleh pergi, kita pergi satu bas. Kita mengaji dekat surau tu. Lepas mengaji, kita minum pagi. Boleh?
Ha, lepas tu kita beli air. Oh, beli air. Kita tengok kilang apa tu. Oksigen tu. Ha? Ha, siapa yang bawa botol boleh isi kat balik. Ha, dah. InsyaAllah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rahhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhumma nusina wa 'allimna minhumma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbil alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan mata kami mata yang suka melihat dan membaca kalammu Al-Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan telinga kami telinga yang tidak pernah jemu-jemu untuk mendengar alunan ayat suci kalammu Al-Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah mulut kami, lidah yang fasih menyebut kalimah-kalimahmu Al-Quran seperti mana kami fasih menyebut kalimah yang lain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah tangan kami tangan yang membelik-belik lembaran mushaf kalammu Al-Quran birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan anak-anak kami anak-anak yang celik Al-Quran, anak-anak yang mampu membaca Al-Quran. Jangan jadikan anak-anak kami anak-anak yang jauh daripada Al-Quran, buta Al-Quran birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, sampaikan bacaan kami sebentar tadi kepada arwah ibu dan ayah kami di kubur sana ya Allah. Mudah-mudahan mereka senantiasa dicucuri rahmat dan keampunan daripada-Mu ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuman mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم sekadar itu dahulu, apa maaf salah silap kekurangan, insyaallah bertemu di lain kesempatan. Ada program apa tak ada? Ada, bertemu di lain kesempatan. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم.